dah penat ni, penat buat kita ni. Okeylah. Eh, raya-raya NCT malam ni saya nak ajak makan sikit sepenuh raya. Boleh semua mari? Makan ke apa, sister? Kambing kau tak? Boleh request? Boleh je. Kalau nasi berani ke? Dengan ayam goreng berempah, lai, daging. Makan ni. Kalau kena tepuk darah tu. Apa tu? Nasi berani, gulai daging, air berempah. Dengan dacar tu. Dessert ke apa, sister? Dessert? Hotel lah, hotel. Amboi! Kek, kek, brownies. Kek, cigarette recipe lah. Boleh juga, biji. Doktor. Ni, berpada-pada. Cakap je. Berpada-pada. Berpada-pada.